Baru nama Malaysia dan Indonesia berada dalam kumpulan yang sama, ruangan komen terus hidup guys, terus meletup. Belum lagi sepak bola mula, orang sudah bincang pemain, ranking, stadium dan siapa yang lebih kuat. Setakat ini laporan terkini Malaysia diundi bersama Indonesia, India dan Singapura dalam kumpulan FIFA ASEAN Cup 2026. Tapi kenapa perlawanan Malaysia dengan Indonesia terasa lebih besar berbanding kebanyakan perlawanan lain di Asia Tenggara? Padahal kita tahu macam okey, ramai lagi yang powerful ke, pergi kepada Thailand, Vietnam apa semua tu. Tetapi kenapa kita rasa macam Malaysia versus Indonesia ni adalah rival yang paling utama untuk kita saksikan nanti. Ni Box S. Kalau TV korang biasa-biasa pun, benda ni boleh tukar jadi Smart TV terus. Boleh tengok YouTube, Netflix, Disney Plus, Prime Video, movie, drama, kartun anak dan paling penting boleh tengok bola juga bosku. Kualiti dia bukan biasa-biasa. Support 4K, Dolby Vision dan Dolby Atmos. Jadi gambar nampak lebih cun, sound pun lebih padu kalau speaker korang support. Interface dia senang pakai. Ada Google TV, Chromecast dan remote voice control. Untuk aku, ini antara device paling berbaloi kalau korang nak upgrade TV lama tanpa perlu beli TV baru. Nak tengok harga, link aku letak dekat di sini. Jawapannya turun daripada sejarah yang panjang guys. Hubungan dua negara yang sangat dekat ni dan penyokong yang memang serius tentang bola sepak. Cuma satu benda kita kena ingat lah. Panas dalam stadium tidak semestinya dibawa menjadi sesuatu yang terlalu keyboard warrior lah. Itu yang kita maksudkan jugalah. Jadinya dalam video ni please guys stay positif sebab kita ingin bersama-sama untuk menyemarakkan lagi pendapat kalian, pendapat masing-masing berkenaan dengan Malaysia versus Indonesia ni. Dan yalah tengok daripada 1957 lagi guys. Benda ni berlaku. Yang mana mouse ni. Sehinggalah kalau kita tengok sejarah 19 Disember 2001 Malaysia Indonesia di Singapura. 2020 AFF Championship di mana Malaysia kalah 1-4 dengan Indonesia. Tapi pada 2019 tu ini zaman Malaysia kuat lah. Zaman ini starting kita faham lah kan bagaimana Indonesia mempunyai revolusi dalam sepak bola juga. Yang revolusi yang terlalu macam tapi susahlah mengucap tu kan. Lepas tu lagi dikabarkan lah FIFA pernah menggambarkan Malaysia lawan Indonesia sebagai salah satu derby serantau terbesar di Asia guys. Dan kedua-dua negara juga sudah bertemu lebih 100 kali dalam pelbagai pertandingan dan peringkat. Jadinya setiap generasi ada perlawanan yang mereka masih ingat. Antara yang paling kuat ialah final AFF Suzuki Cup 2010. Malaysia menang perlawanan pertama 3-0 di Bukit Jalil. Indonesia kemudian menang 2-1 dalam perlawanan kedua di Gelora Bung Karno. Tapinya Malaysia tetap muncul juara menerusi agregat 4-2 dan meraih kejuaraan AFF pertama. Waktu itu je lah. Jadinya bagi penyokong Malaysia itu malam yang sangat bersejarah guys. Bagi penyokong Indonesia ia menjadi satu keputusan yang masih disebut sampaikan hari ini. Tetapi guys, bila dua pasukan ini bertemu semula, memori lama terus dibawa masuk ke dalam perlawanan baharu. Tapi kedua Malaysia dan Indonesia ialah jiran yang sangat rapat. Ya guys, betul. Kita tahu kan kepenggunaan bahasa kita dan sebagainya, semuanya bergerak antara dua negara ini guys. Sebab terlalu banyak jadi pembandingan itu mudah berlaku. Bila pasukan lain menang, penyokong mungkin terima sebagai keputusan bola sepak. Sebagai contoh lah kan, sebagai contoh macam salah satu negara ini kalah, tapi salah satu marah nanti di peringkat akhir dan itu yang kita akan sokong bersama-sama. Tapi kalau dua adik-beradik ni bertemu bersama-sama, itu lain ceritanya guys. Itu bakal panas guys, panas. Jadinya kawan dari Indonesia mungkin mula mengusik kawan dari Malaysia, kawan Malaysia pula tunggu peluang untuk membalas. Begitulah kejadiannya. Ya biasa guys. Sampaikan Kenneth sendiri pun, orang Korea sendiri pun surrender guys. Surrender dengan orang Malaysia dan Indonesia ni sebab yalah dorang kalau ingin cari gaduh, Kenneth ni cari gaduh dengan orang Malaysia dan orang Indonesia. Memang silap lah.
sebab kita sudah biasa bergaduh setiap hari, Malaysia Indonesia, tiba-tiba dia datang pergi negara kita pula mau cari gaduh. No, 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 no. Begitu guys. Jadinya persaingan ini memang menarik lah kerana kita dekat dan itulah, kita belum tahu lagi ya bila perlawanan akan di tarikh-tarikh berikut dan juga pembelian tiket. Jadinya insyaallah lah guys, insyaallah doakan aku, doakan Depaci ini juga, semoga kita dapat sampai di GBK waktu perlawanan tersebut di sana nanti. Sebab kita ingin saksikan sendiri, untuk lihat sendiri sejarah permulaan ini. Artinya macam apa orang kata, kalah menang itu selepas itu guys, tetapi yang penting adalah perlawanan sejarah ini kembali lagi. Begitu guys, itu yang kita nantikan. Tapi apapun, doakanlah Depaci ini bisa datang ke sana guys, ke GBK semula, ke Jakarta semula untuk berwisata lagi di sana, mau rasa dia punya bas lagi, mau rasa soto dia, soto dicari dulu. Pergi pik lagi, memang hari itu tidak puas guys. Jadinya kita ingin pergi lagi sekali, tapi mungkin ini sekejap aja guys, sebab kita pun belum planning untuk cuti yang panjang lagi, sebab hanya beberapa ketika saja dapat cuti untuk pergi ke perlawanan ini nanti. InsyaAllah doakanlah semoga dapat sampai dan juga dapat tiket. Dan siapa-siapa yang ada tahu cara untuk dapatkan tiket itu, boleh komen di bawah guys, sebab kita inginkan merchandise daripada GBK itu sendiri guys, baju apa? Kaos Indonesia juga, dan juga mungkin insyaallah kita akan pakai baju Malaysia juga sewaktu itu. Insyaallah guys, doakan kami bisa sampai di sana. Jadinya apa prediksi kalian guys? Komen di bawah. Macam mana prediction korang? Kenapa Malaysia lawan Indonesia ni bakal jadi perlawanan yang sangat-sangat panas? Gitu guys. Itu saja dari aku. Thank you very much for watching. Jumpa lagi next time. Assalamualaikum.